salaam semua Rich Academy family keluarga tu keluarga tu semua yang berada di mana sahaja anda mendengarkan Kak Yus sekarang anda mendengarkan suara Kak Yus anda bersama dengan Kak Yus insyaallah anda mengetahui cerita Kak Yus dan pasti anda akan mencapai kejayaan yang lebih daripada Kak Yus itulah itulah yang Kak Yus impikan yang Kak Yus sentiasa doakan supaya tim Kak Yus mendapat kejayaan lebih daripada Kak Yus dari hari ini hari yang sangat bersemangat yang sangat luar biasa Semangat yang luar biasa Daripada Rich Academy Global Kerana hari ini anda menyampaikan semangat Melalui lagu secara spontan Kita tidak plan Kita tak ada perancangan Tetapi Tuhan yang menentukan Hari ini menjadi sebegini Kita tak perlukan majlis yang besar Kita tak perlukan majlis yang luar biasa Kita tak perlukan orang-orang kenamaan Tetapi kita hanya ada kita Sesuatu yang kita panggil majlis ilmu Sebenarnya adalah satu majlis yang mana memberi, pot, memberi input, memberi point dan juga yang paling penting, ia memberi satu motivasi menyentuh hati orang. Itulah majlis ilmu yang sebenar. Jadi tanya kepada semua yang buat sharing dan semua yang memeriahkan ruangan chat anda hari ini telah menjalankan menjalankan satu majlis ilmu yang sangat luar biasa, satu kejayaan, satu tepukan untuk anda semua. Tanya, tanya kepada semua yang telah jadi yang telah menjadi speaker, membuat sharing, memeriahkan di ruangan chat. Anda hari ini telah membuat satu majlis ilmu yang sangat luar biasa, yang komplit, yang cukup rasa. Ada point, ada motivasi, ada sentuhan hati. Itu sangat luar biasa. Tak perlu belon-belon ataupun hotel yang mewah. Tak perlu orang kenamaan untuk berada bersama kita kerana anda telah membuatkan majlis ini cukup-cukup hidup. Jadi, apa yang anda mahukan lagi? Apa yang anda mahukan lagi? sekarang? Apa lagi yang anda mahu? Anda sudah cukup dapat segalanya. Apa lagi yang anda mahu? Apa lagi yang anda mahu? Kak Apa lagi yang anda mahu sekarang? Apa lagi yang anda mahu? Kak tahu. Apa lagi yang anda mahu hari ini? Anda nak apa lagi sekarang? Okay. Apa lagi yang anda mahu? Cuba cakap. Hari ini memberi semangat dalam lagu. Memberi semangat dalam lagu. Hari ini. Kayus akan memberi semangat kepada anda. Suara Kayus kalian dengarkan. Di mana saja anda berada, suara Kayus adalah suara yang paling tidak merdu. Kalau suara Kayus suara merdu, bagaimana untuk Kayus membangkitkan semangat anda? Bagaimana untuk Kayus menggerakkan gegasi yang tidur dalam badan anda? Bagaimana untuk Kayus membuatkan anda terus semangat, panas membara? Jadi, dengarkan satu lagu untuk anda semua. Suara Kak Yus bukan suara madu. Suara Kak Yus adalah suara cukup ganas untuk membangkitkan semangat anda. Jadi, lagu ini cukup simple. Tetapi, lagu ini kalian dengarkan daripada suara orang yang begitu sayang kepada anda. Orang yang akan berputus asa kepada anda. Terimalah daripada Kak Yus. Lagu yang simple tetapi menusuk dalam jiwa. Ia berkenaan dengan pengobaran kita melibatkan kejayaan impian dan apa kita nak capai dalam kehidupan kita. Jadi, dengarkan kepada anda semua. Kak Yus kena tengok lirik juga. Takut salah lirik. Itu sangat penting ya. Dia out of tune tak apa. Takut jadi lirik lain. Takut keluar lagu Selamat Hari Raya. Takut keluar lagu tu pula. Okay? Alright. Jadi sekarang. Terimalah julung-julung kalinya. Kak Yus tak pernah buat hal macam ni. Tapi hari ni. Kak Yus buat sebab lead by example. Korang memang, korang memang halus di syarikat korang kan? Daripada sebelum ni, daripada tahun lepas Ada yang minta Kak Yus nyanyi Tapi hari ni pandai korang Lead by example sekali, korang yang menyanyi Makanya, Kak Yus kena buat lah ah, Halus, korang main halus Korang memang main halus Okay, so Satu, dua, tiga Jika kau fikirkan kau boleh kau yeah. hampir boleh melakukan Jika kau fikirkan ragu-ragu Kamu tidak menentu Jika kau fikirkan kekalahan Kau hampir kegagalan Jika tidak. kau fikirkan kemenangan Kau hampir kejayaan Engkau lah apa yang kau fikirkan Kau kandung dalam pemikiran kau fikir boleh melakukan Fikirkan boleh

pun jadi, teruskan berfikir anda boleh. Walaupun hari ini pekak linga korang dengar suara kayus, dia dah sampai ke hati seumur so, hidup takkan takkan korang dengar ada GLT menyanyi kecuali kecuali ya, GLT menyanyi yang sumbang. Okey? Datuk dah semua nyanyi macam gini. Dia memang penyanyi. Kak Yus tidak tetapi dia daripada hati Kak Yus. Okay. So, hari ini Kak Yus tadi dah buat slide. Hari ini memang sesuai sekali sesuai sekali di mana kita bercakap tentang apa? Kejayaan. Kita bercakap tentang apa? Keyakinan diri. Jadi hari ini saya akan buat sharing dengan anda semua tentang keyakinan diri. Bagaimana untuk mendapat keyakinan diri. Okey, ada ready sekarang? Anda ready sekarang? Kalau ready tulis, ready, ready, ready. Tulis ready cepat. Come on, come on, come on. Ready, ready, ready. Ready, ready, ready. Cepat, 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 cepat. Okay, anda nampak slide sekarang? Anda nampak slide sekarang? Kalau nampak, saya nampak. Anda nampak, saya nampak. Anda tak dapat, tak nampak. Mana dia Kak Yus tak keluar? Okay, sekarang nampak kan? Alright, so sekarang ni. Ini adalah bagaimana cara untuk meningkatkan keyakinan diri. Bunyi macam klise, bunyi macam biasa, bunyi macam tak ada apa. Alah senang, yakin sajalah. Orang cakap memang senang betul tak? Orang kata memang senang tetapi kita ni yang mana kita lahir daripada daripada golongan yang kita tidak ada ke, ke, keyakinan. Kita tidak biasa bercakap dengan orang. Jadi apabila kita nak melakukan sesuatu, pastilah ia sangat sangat, sangat sukar. Orang boleh cakap, buatlah. Tetapi sekarang ni kami akan share kepada anda lima cara untuk meningkatkan keyakinan kita kita sendiri, okay? Jadi kita lahir bukan daripada golongan yang memang ada keyakinan tinggi. Kita bukan lahir daripada daripada orang yang yang memang natural yakin. Tapi kita nak jadi orang yakin, betul tak? Siapa kat sini tak nak jadi orang yakin? Kami tanya. Ada tak orang di sini yang tidak mahu menjadi orang yang ada keyakinan tinggi? Kita always try to be better. Ramai orang kat luar sana sangat struggle untuk naikkan keyakinan diri masing-masing. Sebenarnya, keyakinan diri ini adalah satu tuntutan. Memainkan peranan yang penting dalam kehidupan kita. Kalau kita tak ada keyakinan tinggi, kita akan ada rasa insecure terhadap diri kita. Bila kita rasa insecure pada diri kita, kita punya self esteem akan jatuh. Betul tak kau cakap? Kalau you tidak ada keyakinan diri, you rasa insecure pada diri you. You punya self esteem akan terjejas, akan jatuh. Takkan ada siapa yang respect, takkan ada siapa yang nak dengar apa you cakap. Jadi bagaimana you nak mempengaruhi orang? Bagaimana anak ingin mengubah hidup? Kalau satu benda tak ada, iaitu keyakinan. Setuju tak kayu cakap sekarang? Setuju tak? Setuju tak semua? Dekat ruangan chat, meriah lagi. Meriah lagi di ruangan chat. Jadi sekarang ni anda nampak betapa pentingnya anda membina keyakinan diri. Ingat kata-kata Kak Yus, jika you tidak ada keyakinan diri, you rasa insecure dalam diri you, bila you insecure, you punya self esteem akan terjejas. Bila self esteem terjejas, bagaimana untuk you mempengaruhi orang? Bagaimana you nak membimbing orang? Bagaimana untuk you ubah kehidupan you? Jadi, sekarang Hari ini Kak Yus nak bagi anda semua aware, aware, sedar dengan isu ini. Ambil peluang untuk belajar cara-cara untuk meningkatkan keyakinan diri. Kita ada paling banyak cara. Tetapi hari ini Kak Yus share satu lima cara yang relevan untuk kita ber, kita lakukan yang berkesan tak payah ambil banyak-banyak cara cukup sekadar lima cara. Alright. So, sekarang ni Kak Yus share dengan you all. Pertama sekali cara kita untuk tingkatkan keyakinan diri kita adalah jaga cara berinteraksi dan juga penampilan diri. Ini sangat penting kerana apa? Anda nampak di sini, manusia akan ada first impression, betul? Jadi Benda ini sebenarnya adalah paling basic. Kak Yus galakkan anda ubah penampilan diri. Bukan Kak Yus kata kena pakai macam orang kaya-kaya, pakai baju kaya-kaya tak perlu pun. Kita tak impress orang dengan pakaian, handbag, kereta, tidak. Kita impresskan orang dengan keyakinan diri kita, cara kita berinteraksi, juga kekemasan pakaian kita kemas itu yang paling penting. Jadi, manusia ni dia ada first impression bila dia tengok seseorang. Jadi, bila kita jumpa seseorang, kita akan nilai dia daripada penampilan dia. Tak payah cakap pasal baju branded, tak payah. Cukup sekadar pakaian kemas. Kita sebagai FBO, kita tak boleh pakai yang comot-comot, pakai comot tak boleh. Kita kena bersih, kita kena kemas kerana bidang kita adalah bidang kecantikan, kesihatan. Jadi penampilan kita ni sangat-sangat penting. Jadi kita akan tengok juga bagaimana cara pemakaian. You pakai pakaian yang kemas, bersih, wangi. You sendiri confident dengan diri you. Kalau baju you lusuh, baju you busuk atau apa-apa saja, You sendiri rasa insecure dengan diri you. Jadi, tengok cermin. Perhatikan sebelum keluar. Bagaimana untuk aku dapat lebih kemas, lebih teratur. Tudung, distrikkan. Walaupun sengit macam Kak Yus kadang-kadang. Tetapi, walaupun dia sengit. Tapi, tetapi. Oh, part lain tu ada yang boleh cover. Okay? Lepas tu, you perhatikan pula cara orang berinteraksi. Kita tengok sebagai contoh bahasa yang digunakan. Kita cakap cara macam mana. Kalau you cakap dengan ton suara yang menjengkelkan, you cakap dengan suara yang yang macam nak marah ataupun ton suara yang yang sangat slow, benda itu membuatkan you sendiri pun rasa tak happy pada diri you. Jadi Bu Nai sekarang ni tengok bagaimana reflect muhasabah, bagaimana cara aku bercakap dengan orang. Adakah sound aku tu macam menjengkelkan orang, macam Eh, eh, macam tu tak mau. Mula bercakap secara profesional sekarang. Jaga intonasi kita. Cara kita bercakap dengan body language kita. Okay? Jadi apabila kita nak bercakap dengan seseorang. Benda yang penting. Benda yang penting adalah apa? You kena kena ada apa? Eye contact dengan orang. Orang yang tidak ada keyakinan diri. Dia akan selalu avoid. Dia akan selalu elakkan eye contact. Jadi Kak Yus bagi tahu you all you kena letakkan senyuman pada muka you put put a smile on your face akan membuatkan orang tu mula selesa dengan you kemudian kalau you tak berani pergi eye contact tak you cakap tak you faham Memang ada setengah orang, dia tak berani terus ke eye contact. Kak Yus berani. Memang Kak Yus tajam tengok orang. Kak Yus terus direct ke mata orang. Memang Kak Yus confident. Tapi kalau you belum lagi tahap itu, Kak Yus lagi step seterusnya. You pergi dekat tahap mana? Tahap you pandang dia dekat bahagian hidung je. Jangan ke atas, jangan ke bawah, jangan ke tepi. Hampir dengan mata. You hampir pandang mata dan dia rasa you sedang pandang mata dia. So you pandang dekat area hidung dia ataupun bawah sikit bibir dia. Daripada situ, you akan berlatih bagaimana lepas ni aku nak upgrade pandang direct ke mata. Kalau you mula bercakap dengan pandang direct ke mata, you akan bisa mempengaruhi orang tersebut. Okay, So it's really happen to kat you. Dulu kak you start confident, kak you tak yakin, kak you tak berani nak tengok mata orang. Tapi kak you practice dengan cara itu, it really works. Okay? Bila kita pandang, bercakap pandang mata orang, dia punya keyakinan pada kita juga akan bertambah. So, yang seterusnya, apabila kita bercakap first impression kita, Jangan terlalu terlalu laju ataupun terlalu perlahan melirik-lirik. Okey, orang cakap laju sebenarnya Kak Yu cakap dia sebenarnya nervous. Okey, macam Kak Yu cakap sekarang ni, laju. Laju kena pada tempat dia. Tapi kalau you buat demo ke apa kalau terlalu laju, dia akan dapat you are actually nervous. You kena teratur, terarah, terurus, One by one keluar. Ada kala nada naik, ada kala nada menurun, ada kala relax santai. So you kena nak mula belajar benda macam tu. So Cuba you bayangkan orang apabila dia, you, you you perhatikan seseorang bila dia bercakap cukup confident you suka dengar dia punya confidence you suka tengok dia punya confidence you berimpian nak jadi macam dia jadikan dia contoh dan tengok selalu bagaimana cara dia bercakap okey selain daripada okay. itu kalau saya cakap kita akan akan uh, semakin berkeyakinan. Tak lupa nak sentuh tadi mengenai uh, yang perempuan tudung, rambut juga kena jaga. Ni jambang-jambang, Shave bagi bagi handsome, bagi bersih, bagi kemas. Okey, so penampilan diri buat aku lebih berkeyakinan. Ini yang Kak Yus nak. You happy with yourself. Kalau you tak happy lagi, you kata macam something yang aku kena adjust then adjust. Dulu Kak Yus macam mana? Kak Yus tak confident sebab Badan Kak Yus gemuk, besar. So Kak Yus tahu, kalau aku badan aku sihat, I feel confident. So Kak Yus pakai produk, Kak Yus guna produk sampai turun 20 kilo. Itu yang Kak Yus, yang Kak Yus buat pada diri Kak Yus. Kak Yus adjust, Kak Yus ubah. Sebab benda ni perlukan perubahan. You tengoklah, mula-mula penampilan you ubah. Lama-lama dia akan pergi kepada perkara-perkara yang lain. Okay, seterusnya. Sekarang ni kita tengok. Bagaimana cara untuk tingkatkan keyakinan diri adalah stay away from negativity. Pernah dengar kan? Stay away from negativity. Siapa yang tak pernah dengar ni? Ini sangat-sangat penting. Benda yang penting untuk kita tukar diri kita, untuk kita jadi orang yang lebih laki, yakin adalah you can stay away daripada perkara-perkara yang negatif. Pernah dengar kan kata ni? Pernah dengar kan? Siapa yang tak pernah dengar lagi? Semua pernah dengar, betul tak? Jadi Kak Yus cakap, Kak Yus sebenarnya, Kak Yus dululah, daripada sekolah lagi Kak Yus dah berdengar dah, orang kata, stay away from negativity. Kak Yus macam, ah, Kak Yus, mak, Kak Yus macam tak suka tapi Kak Yus terpaksa bersetuju kerana itulah realitinya. Kawan kita ni ada macam-macam perangai, ada macam-macam jenis. Tanpa kita sedar, tanpa kita sedar, kawan-kawan kita memainkan peranan dalam membentuk diri kita. Pernah tak Uh, macam you all tengok eh. Pernah tak you rasa macam nak buat sesuatu tapi kawan-kawan bangkang? Pernah tak you nak buat sesuatu tapi orang kata you tak mampu buat? Pernah tak you nak buat sesuatu orang ketawakan diri you? You akan you akan jadi orang yang macam tu kalau sekeliling you adalah orang-orang yang suka bercakap perkara-perkara macam tu. Kau tak boleh. Dia cakap apa lagi? Kalau kau buat memang tak jadi. Ah, lah kau buat. Dia ketawakan kita. Guling-guling dia ketawakan kita. Jadi kita ni apabila surrounding kita terdiri daripada golongan orang-orang yang macam ini, kita pun secara tak langsung, kita dah, dah, ada yakin sikit. Lepas tu berdengar kata-kata orang, kita akan terus drop. Jadi itu sangat penting. Okay? Itu sangat penting, kawan-kawan kita, siapa di sekeliling kita yang kita berkawan, sama ada di Facebook, dalam dunia yang live ini, Kawan-kawan memainkan peranan dalam membentuk siapa diri kita sebenarnya. Okey? Kawan yang sebenar, orang yang sebenar adalah sepatutnya dia mendorong kita untuk kita lebih semangat untuk you lebih berjaya. Kalau di sekeliling you katakan tak payah dah ubah, okey je kita hidup macam ni ataupun you nak berubah dia ketawakan ataupun dia tak tak cakap. Tapi kita tahu tu perangai dia. Kak you cakap, mulai sekarang ubah orang-orang tersebut. Tapi kalau itu datang daripada keluarga kita sendiri, suami kita ke, mak ayah kita ke, you kena buat apa? Pekatkan tembok, bukan suruh pindah rumah. Jangan pula kau pindah rumah. Jangan. Itu tak boleh diubah tetapi dia akan berubah kalau dia tengok. Kita pula boleh pengaruh dia untuk dia stay positif. Dia tengok kita dan kenapa dia negatif? Keluarga kalau dia negatif bukan sebab dia nak menjatuhkan kita. Ingat, kawan yang negatif orang keliling kita yang negatif memang niat dia untuk biarkan kita tidak berubah, tidak berjaya. Tetapi keluarga, kalau suami you negatif ataupun isteri you negatif, mak ayah you negatif, I'm telling you. Terus terang kat Isyaka, bukan sebab dia benci you. Bukan dia nak tengok you jatuh. Tidak. Tetapi dia terlalu sayang pada kita. Setuju tak? Suami tak bagi you berniaga sebab suami takut you kecewa. Dia tak sanggup. Ma ayah larang you Paling penting, ambil masa. Ambil masa. Evaluate you punya group. Evaluate orang keliling you. Macam mana sekian you ada. Kak you cakap, kalau you rasa saya sedih nak tinggalkan kawan-kawan saya. Kak you cakap, it's not worth it. Kawan-kawan keliling you tu yang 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 negatif tu, yang tak appreciate you, yang tak nak tengok you berubah, it's not worth it. Sekarang ni, Allah berikan you kawan-kawan yang baru. Kawan-kawan yang baru Di mana? Di mana kawan-kawan baru you? Di mana kawan-kawan baru you? tahu Kak Yus sekarang Di mana kawan-kawan Kak Yus? Cepat Kak Yus sedang melihat video-video anda Boleh on video Kak Yus sedang lihat muka-muka anda akan Ayus nak melihat muka-muka anda. Tunjukkan muka anda sekarang. On video anda. Tunjukkan. Aku adalah kawan kau yang baru sekarang. Aku adalah sahabat kau yang sekarang. Aku yang akan mengangkat kau bersama-sama dengan kau. Untuk kau berjaya. Kau ada aku. Aku ada kau. Iaitu kita berada di Rich Academy Global. Kita tengok bagaimana kita hari ini. Sorang-sorang anda naikkan semangat Kak Yus. Kak Yus naikkan semangat anda. Anda kita semua. Kita adalah satu keluarga. Kita satu keluarga. Naikkan sesama kita. Jangan jatuhkan sama kita. Jangan halang kejayaan sama kita. Jangan menghasut sesama kita. Jangan suruh benci membenci sama kita. Kak Yus akan berpesan. Di mana orang yang tidak bagus untuk you ikut. Bukan sebab Kak Yus benci pada dia. Tetapi Kak Yus benci pada sikap dia. Yang tidak ikut sistem. Yang akan menyusahkan you nanti. Berdasarkan pengalaman Kak Yus. Jadi anda kena ada trust kepada Kak Yus. Untuk Kak Yus terus membimbing anda. Boleh ke tidak boleh? Boleh Adakah tidak boleh? Adakah anda ada trust kepada Kak Yus? Adakah anda trust pada Abang Wan? Adakah anda ada trust kepada leader anda yang ikut sistem? Adakah anda ada trust kepada managers team yang ikut sistem? Adakah anda trust kepada Rich Academy Global Members yang ekosistem? sistem? Kalau anda percaya, tulis, saya percaya kepada Rich Academy. Saya percaya kepada Rich Academy. Kepercayaan kalau tak ada, tak guna kita bersama kita berada dalam ni adalah circle orang-orang yang saling mempercayai. Sebab itu, Kayus ambil keputusan. Kayus remove. Remove orang yang tak ikut sistem. Kerana apa? Anda dah faham sekarang. Anda faham tak sekarang? Kenapa Kayus remove orang? Tak adakah Kayus jahat kena remove orang? Adakah Kayus ni leader yang jahat remove orang? Adakah Kayus ni leader yang menjatuhkan orang? Kerana remove dia daripada group. Kalau you faham, kalau you faham tentang stay away from negativity, jaga circle, you akan berterima kasih pada Kayus pada Kayus telah telah mengeluarkan menjaga circle untuk anda. Syukur kepada Allah Subhanahu kerana Allah izinkan ia berlaku. Ingat, jangan ada negativity, jangan ada jangan ada apa lagi, tidak ada kepercayaan. Anda duduk dalam British Academy, anda nampak tak? Adakah Kak Yus suruh anda membenci? Adakah? Tidak. Kak Yus sendiri tidak membenci mereka. Orang yang tak ekosistem, kami tak benci dia. Tapi Kak Yus tak suka dengan Kak Yus benci dengan sikap dia. Itu saja. Tapi kalau jumpa di luar, Kak Yus biasa saja. Kak Yus kalau dia nak bergambar, okey, jom bergambar. Betul tak? Kalau dia nak senyum, okey, boleh senyum. Nak duduk semeja, sekopi, okey. Tetapi berkata dengan bisnes, I'm sorry. Berkata dengan FBIG, satu grup WhatsApp, I'm sorry. Kayu tidak akan letakkan di dalam circle Kak Yus. Cukuplah. Anggaplah sebagai apa. Macam orang biasa saja. Tetapi berbeza pada anda semua. Yang dalam grup WhatsApp inilah keluarga kita. Dan Kak Yus tidak akan teragak-agak. Kalau ada yang buat langgar sistem. Sekali, dua kali Kak Yus muka ketegur. Tapi kalau kalian tengok berkali-kali. Peluang Kak Yus ni bagi. Orang yang tak payah sebelum ini adalah yang dah empat tahun dalam grup British Academy. Kak bertahan, tak keluarkan, tak keluarkan, tak keluarkan. Sampai masa Kak kena melindungi pula. Kak keluarkan defense system. Kita bila berniaga, kita kena ada apa dalam networking. Kita ada attack, tapi kita kena ada defend juga. So I'm defending you guys. Keluarkan senjata, defend. Guys, buang semua. Okay? So, adakah anda happy dengan Circle Rich Academy yang baru. Kak Yus tanya, hari ini adalah first time. First time geng pagi hot dengan circle yang baru. Ada rasa tak perbezaan dia? Terus terang Kak Yus tanya, dalam banyak-banyak geng pagi hot, yang keluarga kita-kita ni saja, anda rasa tak ada perbezaan dia? Benda ni tak boleh dia buat-buat tau. Bukan kita yang plan. Kak Yus tak plan pun. Anda pun tidak plan. Tetapi anda kena percaya kepada apa? Aura. Anda kena percaya pada aura. Anda kena percaya pada aura. Sebelum ini dalam grup kita dalam, dalam kita punya uh, kita punya Zoom bercampur orang yang tak ikut sistem pun ada, orang yang ikut sistem pun ada. Orang yang negatif yang kaki penghasut ada dalam grup WhatsApp. Dalam grup uh, Zoom ada. Walaupun dia kata dia diam-diam, dia tak buat apa. Tapi aura dia sangat berbahaya. So, hari ni you rasa lain tak? Game pagi hot yang pertama tanpa orang-orang yang negatif yang langgar sistem. Kak Yus pastikan yang masuk hari ni tak ada orang-orang yang langgar sistem. Sebab itu Kak tukar link. Datuk Desmond pun tukar link tanpa yaki untuk pengetahuan anda semua. Kita saya upaya melindungi Jangan anda membuka jalan selepas ini. Jangan bagi link kepada orang dalam ekosistem. Tidak guna. Jaga circle kita. Kalau orang tu minta juga, suruh dia cari Kak Yus. Suruh dia cari Datuk. Kalau Pepa Yaki. Ada faham semua? Ada faham? Nampak tak sebagai leader? Anda juga leader. Anda kena jaga grup anda. Stay away from negativity. Evaluate. Nampak tak? Kak Yus ambil masa untuk buat keputusan. Kak Yus ambil masa bukan mudah, you tanya manajer Kak Yus, especially yang rapat dengan Kak Yus Sebab dia lama dengan Kak Yus, Kak Zu, Abang Faizul Tanyalah Abang Wan, tanyalah Dato' Desmond Betapa lama masa Kak Yus ambil untuk evaluate Dato' Desmond pun betapa lama masa dia ambil untuk evaluate Bukan semudah itu, okay? Jadi anda semua faham sekarang Kalau ada di luar sana yang sedang meroyan, yang sedang bising Sedang perli-memeli Kata leader buang buang apa? Buang downline. Leader keluarkan daripada daripada group. Kak Yu cakap, kenapa dia negat, kenapa dia kena buang? Aura. Kenapa dia kena buang? Sistem. Kenapa dia kena buang? Negativity. Kalau dia berubah, Kak Yu terima kembali. Betul tak? Orang tua, kalau anak datang rumah, pintu terbuka. Betul tak? Betul kan? Okey, jadi itulah yang Kak Yu sedang buat. Apa tu? Stay away from negativity. Okay? Alright. Kemudian, seterusnya, nombor lima. Eh, nombor tiga. You are what you think about all day. Okay? Jangan, sekali saya bagi tahu you all, benda yang yang paling penting kan adalah apa tau? You kena ubah persepsi diri you. You kena ubah persepsi apa kata-kata diri you. Kata-kata diri you kepada diri you sendiri. Sebab kita selalu ada persepsi buruk pada kita pada diri sendiri. Aku tak pandai, aku tak cantik, aku tak berjaya, aku ni semua orang tak suka, aku ni pernah berniaga apa, semua tak menjadi. Buanglah benda tu, Kak Yus minta sekarang. Kalau anda betul-betul nak berjaya, buang benda tu dengan segera. Jangan boykot diri anda. Jangan anyaya diri anda dengan kata-kata anda. Tanpa anda sedar Buang sekarang. Mulai. Tengok cermin. Aku boleh. Aku boleh buat. Aku cantik. Aku hebat. Aku pandai. Aku bijak. Aku pandai berniaga. Aku friendly. Orang suka aku. Cakaplah benda-benda yang best pada diri. Sebelum ni kalau you nak buat apa-apa, apa you selalu cakap? Boleh ke aku buat semua ni? Boleh ke macam mana kalau aku gagal? Jangan fikir mulai sekarang. Mulai sekarang. Jangan lagi rasa you tidak bagus untuk buat sesuatu. Jangan lagi rasa you tak mampu untuk dapat F2D, untuk dapat CBM, untuk dapat settle lima sisi. Jangan kata aku tak mampu buat. Boleh ke aku buat? Macam mana kalau aku buat tapi gagal? Buanglah benda itu. Buanglah benda itu semua tanpa kita bersedar. Kalau kita tak buang benda tu, kita yang membenarkan perkara-perkara tersebut datang pada kita. You kata you tak boleh, tak boleh yang akan datang. Setuju tak? You kata you gagal, gagal akan datang pada you. You kata you takkan settle lima sisi, jangan harap lima sisi datang pada you. Takkan datang. You cakap you tak boleh CBM tahun ni. Yes, memang you takkan boleh CBM pada tahun ini. Apa yang you cakap semuanya benar berlaku. Setuju tak? Ini satu hentakan pada semua apa you cakap tidak salah. You cakap you tak boleh. Yes, you tak boleh. You cakap you boleh. Yes, you boleh. Semuanya berkata pada diri you. Jangan biarkan kata-kata yang negatif terhadap diri you bersarang terlalu lama dalam badan you. Jangan bersarang terlalu lama dalam fikiran you. Lama-lama, lama-lama hidup keseluruhan akan menjadi lebih teruk daripada apa yang you ada sekarang. Jadi, jika setiap kali you ada rasa nak fikir buruk, okay, terus buang jauh-jauh. Kalau tiba-tiba rasa, eh, boleh ke? Oh, astagfirullahaladzim. Boleh, aku boleh buat. Boleh tak macam tu? Bila ada rasa, boleh ke aku buat? Tiba-tiba rasa ragu, tiba-tiba termengeluh, terus tukar switch. Astagfirullahaladzim, aku boleh. Insyaallah boleh yang datang pada you, okay? Ingat lagu yang kak Yus nyanyi tadi, ah ha, dan ingat suara kak Yus tadi. Jika kau fikirkan, kau boleh, kau pasti Apa boleh dia? melakukan. Dia mau turun. Jika kau fikirkan ragu-ragu, usahamu tidak menentu. Nampak tak? Kalau you ragu-ragu, tak payah buat. Kalau you ragu-ragu, you boleh jadi jutawan ke tidak. Jangan buat forever. Sebab. Kalau you masuk forever, insyaAllah dengan izin Allah, you menjadi jutawan. Kalau you ragu-ragu, tak payah buat forever, berhenti. Ada tak yang nak berhenti buat forever hari ini? Ada tak yang nak berhenti buat forever? Ada tak nak berhenti buat forever? Ada tak yang nak jadi jutawan sekarang? Siapa nak jadi jutawan? Siapa yakin dia boleh jadi jutawan? Siapa yang yakin hidup dia akan mula berubah? adalah yang jawab di ruangan chat, yang berkata di sebalik komputer anda, di sebalik handphone, di sebalik laptop, yang mendengarkan suara Kak Yus sekarang. Anda tidak akan, kalau anda betul-betul rasa apa yang Kak Yus cakap, anda tidak akan rasa nak duduk diam. Anda akan panas sekarang. Anda akan berpeluh sekarang. Anda akan rasa berdebar-debar sekarang. Kerana apa? Suara Kak mula masuk dalam diri anda. Bukan suara yang tidak baik. Tetapi inilah suara yang akan menggegarkan you setiap hari. Yang akan setiap percaya pada you. You boleh. Tapi apa gunanya? Kalau Kak Yus kata you boleh. Tapi kalau you kata you tak boleh. Tak ada gunanya. Apa yang anda cakap, itu yang akan datang. Jadi berhati-hati dengan apa yang anda cakap. Apa yang anda fikirkan. Dan seterusnya, nombor empat. Keluar dia daripada zon selesa. Keluar daripada zon selesa semua. Keluar, keluar, keluar. Untuk apa anda berada di zon selesa yang sebenarnya tidak selesa pun untuk anda. Untuk apa anda tinggal di situ lagi. Itu bukan tempat anda. Dengar Kak Yus cakap. Hari ini suara Kak Yus keras kepada anda. Kerana Kak Yus ingin membuang segala yang tidak baik dalam diri anda sekarang. Kerana Kak Yus nak mencokil kekuatan, keyakinan diri anda. Ini bukan kerja yang mudah. Kalau Kak Ayu cakap, keluarlah daripada zon selesa. Keluarlah, keluar, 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 Alah, janganlah macam tu, keluarlah. Berbeza tak kalau Kak Ayu keluar daripada zon selesa sekarang. Keluar. Mana yang anda nak? Anda nak, keluarlah. Atau keluar. Mana satu anda nak? Mana satu anak-anak? Mana satu yang akan membuatkan anda bergerak? Mana satu? Adakah yang lembut? Ada kala Kak Yus lembut. Bila part lembut, Kak Yus lembut. Tapi kalau part keyakinan, kejayaan, minta maaf. No excuse. Tidak ada alasan. Tidak ada kelembutan. Kerana ini bukan kerja main-main. Menjadikan anda jutawan adalah tugas Kak Yus sebagai ketua anda. Sebagai ibu anda dalam penyagaan ini. Itu tugas Kak Yus. dengan bimbingan Allah. Kak Yus akan usaha. Tetapi anda kena sanggup terima. Anda kena sanggup terima. Tidak lagi manja. Tidak lagi lembek. Kita pejuang. Kita pejuang dalam kehidupan kita. Anda adalah tonggak kehidupan anda. Dalam keluarga anda, Andalah tonggak. Jadi jangan jadi macam jeli, obo-obo, sotong. Eh, hey, jangan. Dah kenapa? Keras sekarang. Boleh tak keras sekarang? Hati tegas. Tegas. No more lembek-lembek. Okay? So, itu yang Kak Yusof bagi tahu. Jangan. Jangan apa orang kata? Jangan berada di zon selesa. Sebab itu bukan tempat you lagi. This is nothing Berada dalam zon selesa, this is nothing Kalau you nak keluar daripada zon selesa You perlukan confidence dan keyakinan Sebab itu Kak Yus ajar keyakinan kepada you You have to become confidence You kena yakin dengan apa yang you nak capai InsyaAllah you akan keluar daripada zon selesa Kalau you tak tahu, macam mana saya nak keluar daripada zon selesa Kak Yus? Apa yang selesa? Memang tak selesa tapi you tak ada keyakinan untuk keluar So you kena keluar sekarang dengan keyakinan yang Kak berikan kepada you. Kak Yus ajar lima cara kepada you. Kalau tidak ada keyakinan yang tinggi, you takkan boleh buat apa-apa untuk ubah hidup. Hidup you akan setakat itu je selama-lamanya. Kalau you tak ada keyakinan diri, mark my words. Dengar kata-kata Kak -kata Yus. Perhatikan mulut Kak Yus cakap. Kalau you tidak ada keyakinan pada diri you, hidup you akan selama-lamanya setakat itu sahaja. Itu sahaja. Kalau you tidak ada keyakinan diri, hari ini bangkitkan keyakinan diri anda. Pastikan anda tahu yang apa anda nak capai. InsyaAllah hidup anda akan jadi luar biasa. Itulah masalah kita. Kita nak jadikan orang yang biasa-biasa menjadi luar biasa. Orang yang berjaya dalam kehidupan ini adalah apa tahu? Orang yang berjaya dalam kehidupan ini adalah orang yang bermula dengan satu keputusan yang cukup berani. Satu keputusan untuk berubah. Satu keputusan untuk lahir semula. Untuk keluar daripada kompong-pong dia selama ini. Dia membuat keputusan yang cukup tegas. Yang tidak ada excuses yang tidak ada kompromi lagi. Dia kata, aku nak, aku buat, aku akan dapat. Itulah yang anda perlu ada sekarang. Buat keputusan now or never. Buat keputusan sekarang. Adakah you ingin berubah ataupun tidak? Masih lagi nak jadi seperti yang sama. Sudah berapa lama anda bersama dengan Kak Yus? Sudah berapa lama anda bersama dengan Kak Yus? Sudah berapa lama anda mendengar suara Kak Yus? Sudah berapa lama anda mendatang training Kak Yus? Setahun, dua tahun, sebulan, dua bulan, tiga bulan. Kak Yus cakap, cukup sebulan saja. Cukup sebulan saja you mendengar training Kak Yus. Sepatutnya you dah boleh. Tidak ada lagi isu tentang sikap ketakutan, ketidakyakinan. Tidak ada. Jadi sekarang ni, kenapa masih ada? Kerana anda tidak membuat keputusan yang tegas. Jadi hari ini, you have to reborn. Anda perlu lahirkan diri anda semula, the new you. Buat keputusan. Adakah anda telah membuat keputusan sekarang? Adakah anda telah membuat keputusan sekarang? Aku nak berubah. Aku akan ke keluar daripada zone stress dengan keyakinan yang aku ada. Aku nak, aku buat, aku dapat. InsyaAllah, Allah izinkan. Tidak ada apa yang boleh menghalang aku. Itulah yang kita nak. Okay? Yang seterusnya, last but not least. Perkara yang paling penting untuk you berjaya. Yakin pada diri you. Jangan sesekali Membandingkan diri you dengan orang lain. Jangan you bandingkan diri you dengan Kak Yus yang sekarang. You baru nak bermula, you jangan bandingkan dengan Kak Yus sekarang. Tetapi, you bandingkan dengan Kak Yus waktu hari pertama Kak Yus di Forever Living. Kak Yus di Forever Living, hari pertama, badan gemuk, Kak Yus sakit, Kak Yus tak boleh berdiri, tumit sakit, lutut sakit, I'm struggling, I'm suffering. Kak Yus sakit pada waktu itu. Kak Yus tak ada duit waktu itu. I have nothing. Business, hancur, hutang, berlamba. Suami dekat Saudi, kaya dekat KL, balik seorang diri. Kenapa tak balik satu keluarga? Sebab tak ada duit. Anak-anak semua dekat Saudi waktu itu kaya balik hanya seminggu. Ibu kaya duduk rumah sewa. Kereta buruk jadi pakai jentu yang dah nak mampus. You have to compare me Waktu hari pertama Kak Yus forever Kenapa you kena compare you now With Kak Yus yang dulu Kerana barulah you nampak Perjuangan Itu baru adil bila you nak compare kan Jangan compare dengan Kak Yus sekarang Tapi tengok Kak Yus yang sebelum ini How I'm struggling Bagaimana Kak Yus keluar daripada sikap low self-esteem Daripada orang yang pemalu Penakut Bukan pemalu sebab apa Malu sebab tak ada duit tak yakin sebab tak cantik. Apa lagi yang you nak? You ada rupa. You masih lagi ada duit. You masih boleh duduk dengan keluarga you. Kak Yus dulu nothing. Hutang hampir satu juta. But how I grow. You comparekan diri you dengan Kak Yus yang dulu. Dan you lihat Kak Yus sekarang. Adalah masa depan you. Anda lihat. Kak Yus sekarang ni adalah masa depan you. You compare Kak Yus dengan Kak Yus, eh, Kak Yus yang dulu, itu adil. Sebab you, you nampak kalau Kak Yus boleh buat, aku pun boleh buat. Kalau you lihat orang lain, bagus. Yes, aku pun bagus. Jangan kata dia lagi bagus daripada aku. Jangan. Stop comparing benda-benda macam tu. Compare dengan orang yang yang sama, dalam perjuangan yang sama, permulaan yang sama Tengok macam mana orang tu grow, grow, grow You ikut, itu okey Bila you tengok yang dah berjaya, aku nak sampai tahap macam tu Itu okey, itu tidak ada masalah Dan yang paling penting Bandingkan diri you yang sekarang dengan yang dulu Kalau dulu, contoh kalau you cakap berapa ramai dalam Rish Academy Dulu penakut, tak tahu cakap, tak tahu berniaga. Tapi sekarang siap boleh jadi speaker, siap boleh buat sharing, siap boleh menyanyi depan orang. Siap boleh jadi leader dalam group you. Bersyukurlah. Walaupun you belum capai tahap seperti Kak Yus lagi, tapi you are the you are better than who you are before. Betul tak? You are you now are better than who you are before. So bersyukur. Kalau you tengok, you compare aku dengan Kak Yus. You akan rasa rendah diri. Nanti you hilang rasa bersyukur. Allah tarik balik apa yang you dah ada. Tapi compare you with yourself sebelum ini. Dulu aku tak pandai. Sekarang aku dah pandai cakap. Dulu aku tak boleh senyum. Sekarang aku pandai senyum. Ya Allah, Alhamdulillah. Tengok langit. Tengok langit, senyum. Ya Allah, Alhamdulillah. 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 Tengoklah macam mana Allah bagi you lebih lagi, Tuhan bagi you lebih lagi. Kemunya you melihat orang-orang yang berjaya. Jangan benci orang yang berjaya, jangan dengki dengan orang yang berjaya. Lihat orang yang berjaya dengan hati yang senang, lapang, gembira. One day aku jadi macam kau. Gitu. Begitu. Training hari ini paling padu kat you sebagai. Hidup ini bukan untuk bertanding ya siapa yang bagus, siapa yang best, siapa yang hebat, siapa yang cakap lagi bagus, siapa yang buat sharing paling bagus. Untuk apa? Kita tak bertanding. Kita tak bertanding dengan sesiapa. Kita bertanding dengan diri kita sendiri. Apa yang you buat sekarang lebih baik daripada apa yang you buat sebelum ini. Dan apa you akan buat selepas ini lebih baik daripada apa yang you buat sekarang. That's it. Betul tak? That's it. Kenapa nak bagi kecoh-kecoh tengok orang sana orang sini? No way. Jangan. Perhatikan. Dengar pada kain Syaka. Apa yang buat hari ini lebih baik daripada apa yang you buat semalam. Apa yang you akan buat akan datang lebih baik daripada apa yang you buat sekarang. Focus. Jangan terlalu fokus pada dunia luar orang lain. Focus you. Bagaimana how you grow? Dakayus cakap. Satu, my favorite. Satu favorite kayus use. As a orang yang nak berjaya. As a leader. Kan cakap terus terang. Kita tidak akan ada satu orang pun yang sempurna. Yang perfect. Kak Yus mengaku, Kak Yus tidak perfect. Tidak akan ada siapa saja yang perfect tidak ada. Jadi, kalau kita tidak perfect, apa kita kena buat? Apa kita kena buat? Kalau kita tidak perfect, kita kena pandang kelebihan orang lain. Ini dia. Ini yang kami nak didik kepada anda. Kita sedar, kita tidak sempurna. Oleh itu, kita mula pandang kelebihan orang lain kerana kita akan mengambil kelebihan orang lain untuk menutupi kekurangan kita. Kita sendiri pun tak perfect macam mana nak berjaya. Jadi kita perlukan orang lain. Kekuatan, kelebihan orang lain. Kita ambil untuk tutup kekurangan kita. Bila you ada pemikiran yang begitu, percaya cakap Kak Yus, you tidak akan ada masa untuk mencari salah orang. You tidak akan ada masa untuk cari kekurangan orang. You pandang orang tu. Hi, banyaknya. Dia tu garang. Dia tu pemarah. Dia tu sombong. Dia tu ego. Dia itu apa lagi? Semua buruk-buruk. Nampak kan dia. Tapi, you tidak ambil satu kebaikan dia untuk tutup satu keburukan you. Satu kekurangan you, you ambil daripada dia, tutup you. Yes, dia marah. Yes, dia garang. Yes, dia tegas. Aku tak suka semua tu. Tapi, dengan kekuat dengan apa yang dia ada, dia punya semangat, aku ambil. Ilmu dia aku ambil. Aku tak bercakap macam dia. Aku ambil. Jadi kalau ada yang berkata, oh, lihat aku ni pandang kekurangan je. Sikit-sikit salah aku, sikit-sikit salah aku. Kau you cakap, kau sudah salah konsep. Okay? Boleh semua puas hati dengan sharing kau hari ini. Puas hati dengan sharing kau hari ini. Puas hati tak semua? Mana orang nak dapat sharing begini? Mana orang nak dapat orang sanggup keluarkan sampai anak tekak pun nak keluar? Mana anak nak cari circle yang macam ini? Begitu ramai yang menyanyi sampai menangis hiba kerana bersyukur. Mana lagi nak jumpa yang masuk-masuk buat lawak. Assalamualaikum. Mana you nak jumpa? Mana lagi you nak jumpa? Dengan circle yang saling menyokong sesama kita. Yang tak ada malu, yang memang macam keluarga seperti Jaldi Razwan katakan, katakan, tadi. Kita ni keluarga. Jadi kalau dengan keluarga pun you diam, macam mana you nak praktis di luar? Kalau dengan keluarga pun you tak nak bercakap, you tak nak buat sharing, macam mana you nak pergi dunia luar? Keluargalah yang akan nampak. Di mana kurang kita, kita bagi tahu. Kita bagi kelebihan kita kepada you. Begitulah. Begitulah kita di Rich Academy. Kak Yus dah keluarkan aura-aura negatif. Usah tanya pada Kak Yus lagi. Kak Yus, siapa saya perlu saya perlu ikut? Siapa saya boleh berkawan? Siapa yang saya tak boleh berkawan? Kak Yus cakap, mohon pada Allah. Kalau Kak Yus bagi tahu Kak Yus dah macam menghasut. Nanti jin syaitan akan kata pada you. Oh, tengok tu you sudah hasut you. Pastu datang pula orang tu you nak bagi tahu dia. Eh betul lah Kak Yus bagi aku kawan dengan kau. Pastu dia kata, "Ah memang tengoklah Kak Yus menghasut." Itu ke leader tetap tetap tetap. Ah kan? You pun akan jauh daripada Kak Yus. You jauh Kak Yus, apa Kak Yus boleh buat? Kak Yus akan terus menjaga orang-orang yang ikhlas. Jadi jangan tanya Kak Yus lagi. Kak Yus, siapa orang yang saya tak boleh ikut? Tanya Allah. Bicara dengan Allah. Cari Tuhan you. Minta tunjuk. Tunjukkan aku jalan yang benar, lurus. Tunjukkan aku siapa yang boleh membawa aku, yang boleh bantu aku. Untuk kejayaan. Jangan berbicara dengan jin syaitan. Jangan berbicara bicara dengan hati yang kotor, tanya Tuhan. Kak Yus cakap, jika anda tanya Tuhan, anda tanya Allah, adakah yang datang pada Allah itu tidak baik? Adakah keputusan yang datang pada Tuhan itu tidak baik? Keputusan daripada Tuhan sentiasa terbaik. Jadi, tekadkan semangatmu. Kuatkan semangatmu. Walau apa pun cabaran, dugaan, orang akan kacau you. Orang akan tarik you sebab mereka suka beramai-ramai, suka berkelompok-berkelompok. Suka nampak macam wah geng. Hello. Kita kat sini Kak Yus bukan cari pengaruh. Kak Yus cari apa? Kak Yus mencari bagaimana untuk melahirkan jutawan. It's not only success but also sambung dengan orang chat. It's not only success, but also, also what? Also what? Tulis banyak-banyak di ruangan chat. Apa lagi kita perlukan? Adalah, cepat jawab di ruangan chat. Apa lagi? Success and, and what? And happiness. Alhamdulillah. Terima kasih banyak-banyak kepada semua. Kayu sucakan. Tanya kepada anda yang buat sharing. Tanya kepada anda yang stay sampai sekarang tanya kepada anda yang akan mengaplikasikan lima yang kau ajar tadi. Jangan hari ini saja semangat. Teruskan semangat dalam diri. Teruskan semangat kepada tim anda. Teruskan seminggu terus semangat. Kemudian recharge di kelas. Rasa down charge di kelas. Battery low. Cari leader. Masuk kelas. Charge. Full charge. Hari ini anda full charge tak? Hari ini anda full charge tak? <inaudible> I'm ready to fight. I'm ready to fight. I'm fully charged and I'm ready to fight. I'm fully charged and I'm ready to fight. I'm ready to fight. I'm already full charged and I'm ready to fight. dan bukan Kak Yus seorang. Ada nampak yang buat sharing tadi pasal menggila kan? <laughs> Kak tadi pun buat sharing. Nampaknya untuk dapat leader gila macam Kak Yus, semangat komando macam Kak Yus sudah merebak. Wow! Bagus! Ini ya Kak Yus nak. Bukan Yus leader seorang. Tetapi seluruh Risha Academy sangat gila-gila, semangat, sangat positif, sangat komando. Memang tak ada cakap lembut-lembut, buat sharing. Dekat mana? Dekat Rich Academy Speaker, kasar, bukan kasar pun ajar. Tegas, semangat, komando. Dan Kak Yus nak beritahu kepada anda semua. Kak Yus menilai sekarang. Kerana Kak Yus ada target. Tahu target Kak Yus? Target Kak Yus adalah apa? Gaius nak melahirkan lebih ramai, lebih baik daripada youth leader. Gaius nak lahirkan lebih ramai speakers. Sebab itu daripada geng pagi hot, Kak Yus tengok. Bila you di geng pagi hot, Kak Yus nampak potensi you. Kak Yus serapkan you ke dalam dalam sistem dia Rich Academy. You bercakap dalam sharing talk Rich Academy. Siapa yang ada impian? Siapa yang ada impian untuk menjadi speaker Rich Academy? Kak Yus tanya sekarang. Siapa yang ada impian untuk menjadi speaker Rich Academy. Setiap Kamis 9 malam. Dia buat share, Dia buat kelas. Ataupun dia jadi host. Anda ada impian itu. Anda share daripada game pagi hot. Kemudian. You serap masuk dalam. The Achievers Club. Semua speakers. Dalam Rich Academy. Kita panggil The Achievers Club. Mereka yang mendapat achievement yang banyak. Dan menyumbang yang banyak. Kemudian. Daripada you. Speaker Rich Academy, Kak Yus akan biarkan you di situ selama-lamanya. Kak Yus akan bawa you menjadi mana? Speaker BOI 933 pula. Kalau Kak Yus ni jenis leader yang dia sendiri nak kuasa, dia sendiri nak jadi pengaruh, Kak Yus akan tutup peluang tu pada korang. Biar satu Malaysia tenang Kak Yus orang saja. Biar Datuk Desmond nama Kak Yus saja yang hebat. Tetapi tidak. Cepat paksa. Pujuk. Degih sangat. Jangan keluar rotan sekejap lagi. Aku hambat seorang-seorang. Syari, Syari, Syari. Memang tegas. Memang garang. Tetapi yang bahagia siapa? You. Satu Malaysia kenal you guys. Datuk Desmond kenal you. Forever Malaysia kenal you. Kerana mereka yang dah menjadi speaker BUI. Kak Yus tarik pula menjadi apa? Menjadi speaker forever Malaysia. Itu impian Kak Yus. Kak Yus belum ada lagi. Sekarang Kak Yus dah nampak. Ada daripada speaker Rich Academy jadi speaker BOI. Sampai dilantik menjadi speaker kickstart dan juga host kickstart. Tiga orang daripada Rich Academy. Kalau dulu dua tahun Kak Yus dia daripada Rich Academy tau. Siapa-siapa yang jadi speaker dan juga hosting style populariti dia Pum, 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 naik tahu tak Kejayaan dia Pum, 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 naik tahu tak Jadi Kak Yus dah nampak Dia boleh, dia boleh, dia boleh Kak Yus bagi tahu Dato Ini boleh Bila you dah boleh Menjadi You boleh handle Event sampai seribu orang Seratus, dua, seratus orang dia boleh handle betul Di Rich Academy you boleh handle Dulu Kak Zu takut Waktu Kak Yus sengaja dulu, ingat lagi Kak Yus Satu masa Kak Yus cerita sedikit sejarah Kak Yus daripada game pagi hot Okey, depan laki Di depan laki, lepas tu game pagi hot Kemudian Kak Yus bagi dia masuk dalam Rich Academy Speaker Dia boleh handle kalau event 100 orang Tapi satu hari waktu itu Kak Yus tak bagi tahu pun dia Memang Kak Yus sengaja buat Ini training Kak Yus Sistem Derish Academy, Gaius open kepada lima buah grup. Dan pada waktu itu, kelas Derish Academy naik sampai 600 orang, 500 orang. Izati pun kena. Pada waktu itu, memang Kak Zu gugup. Kak tak boleh buat macam biasa. Seperti yang dia buat masa 100 orang. You rasa benda ni senang ke? Kau nak, saya tak naklah buat sharing group kecil-kecil. Nanti nanti lah bila saya dah ready saya pergi kat Rich Academy buat speaker. Jangan mimpi. Takkan boleh kalau grup kecil you tak boleh buat, you takkan boleh buat untuk 100 orang. Kalau 100 orang you tak boleh buat, jangan mimpi nak buat untuk BOI atau Forever Malaysia. Apa dah lagi untuk you buat sharing di pentas dunia macam Kak Yus di Sweden. Berdiri atas pentas, depan Kak Yus 5,000 orang. Bukan orang Malaysia, satu dunia sedang menonton. Dan pada waktu itu, Kak Zu memang dia tak boleh perform. Dia tetapi Kak Yus kata, tanya Kak Zu. Sebab you boleh cakap sampai habis. Itu training saya bagi. Dan sejak pada tu, kenapa? Kak Yus dah ada matlamat. Dah ada target. Zuraidah, Izati. Pergi mana? BOI speaker. Dan dapat tak sekarang? Dapat tak mereka sekarang? Kak Yus takkan hantar wakil yang akan memalukan. Betul tak? Kak Yus akan hantar wakil yang memadukan seribu orang akan menonton tahu tak? Kau Yus Daripada Tepa Yaki, Gepa Gihod Apa tu, Speaker Rich Academy BOI, kelas yang biasa-biasa Sampailah ke mana kickstart yang seribu orang masuk It's totally different Jadi you kena tahu, apa yang Kak Yus suruh buat Ada sebab Apa yang Kak Yus suruh buat Kalau you tak suka pun, you buat ada leader yang sebelum ni dalam Malaysia Academy. Dia tak suka kena macam ni. Dia lari daripada Kak Yus. Sekarang dia apa? Wallahu alam. Semoga Allah beri dia kejayaan, ketenangan, kebahagiaan. Sebab doa Kak Yus tak putus pada mereka-mereka yang dah pergi pada Kak Yus. Takkan putus. Takkan putus. Dari jauh Kak Yus dah bagi dia ilmu tiga tahun dah. InsyaAllah tahun ni Kak Yus doakan dia berjaya. Boleh CBN. Ada duit untuk dia hidup. Okay? Jadi anda yang baru-baru sekarang, yang mana masih AS, supervisor, jika leader you push you, buat sharing di gang pagi hot. Sherry cakap kat you, dia sudah nampak kelebihan you, potensi you. Dan dia ada target pada you, untuk you lebih berjaya. Jauhi prasangka, jauhi fikir bukan-bukan. Because, kalau leader yang konsisten, dia suruh you buat, bukan nak ambil kesempatan. Bukan nak menggunakan you, tapi sudah membimbing you. Accept the challenge, boleh tak? Accept the challenge. Kau you sarap lepas ni game pagi hot? Masuk-masuk lima -masuk minit, dah dua puluh orang raise hand. Baru dia jadi berlumba-lumba. Baru dia jadi macam, Alamak, aku kena masuk lagi apa sebab nak raise hand. Baru jadi macam tepayaki. Baru jadi macam tu. Bila semua dah sedar, kenapa kena sharing, sebab you nampak tak? Kita nak jadikan you apa? Kais masukkan you all dalam dalam forever living. Leader you masukkan you dalam forever living. Allah letakkan you dalam forever living. Bukan untuk kayakan kau orang atas. Tapi orang atas yang berusaha payah, yang berjuang mati-matian untuk naikkan you. Jadi accept the challenge. Boleh? Accept the challenge. Boleh? Yes, I accept the challenge. So, thank you so much to everyone. On video kaya nak tengok muka masing-masing. On video semua. On video kaya nak lihat muka-muka. Muka-muka mereka yang telah terbakar. Yang nekat untuk buat keputusan. I make a decision today. Aku akan buat. Aku akan keluar daripada zon selesa. Zon selesa bukan tempat aku. Tempat aku adalah di puncak kejayaan. Dan itulah di sanalah sepatutnya aku berada. Jadi you have to be ready right now. Anda kena bersedia menyahut segala cabaran, dugaan, tentangan, hambatan, segala-galanya anda kena bersedia dan bersedia menghadapi Kak Yus juga. Adakah anda bersedia untuk menghadapi Kak Yus tanpa rasa prasangka, tanpa rasa benci, tanpa rasa nak marah? Adakah anda sedia untuk terima saja Kak Yus cakap untuk aku berjaya? Kalau bila masa you patut tinggalkan Yuslida Bila masa anda patut tinggalkan saya Apabila saya Yuslida Osman Langgar sistem Tinggalkan Yuslida Osman Saya berjanji Kalau saya langgar sistem Saya tidak akan bising Apabila orang meninggalkan saya Ingat Anda bukan ikut saya anda bukan ikut saya sebab saya tak perlukan followers. Anda bersama dengan saya kerana sistem. Anda ikut sistem, saya ikut sistem. Di situlah kita bersatu, kita berpadu, kita berjuang, berpimpin tangan sebagai satu keluarga yang kuat, yang kukuh. Yang tidak akan ada orang boleh mematahkan tangan kita, meleraikan gegaman pimpinan tangan kita. Jika ada yang terbuat, ada yang terpengaruh, ingat kembali. Minta berdoa pada Tuhan, tunjukkan aku jalan yang benar. Kalau Kak Yus langgar sistem, ingat. Tinggalkan Kak Yus. Jangan ikut Kak Yus. Follow sistem. Road to success and... Road to success and happiness. Thank you so much. Bridge Academy, I love you lots of bless. yes, no limit Go, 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 millionaires. Jom, sama-sama kita dengar lagu semangat kita Lagu citaan Kak Yus Daripada hati Kak Yus Dan didendangkan oleh Supervisor bakar CBL, Reky Mara Terimalah uh, Kita menang, kita juara Sekarang Kak Yus nak jumpa, cepat amat Kalau Kak Yus cari, mungkin sampai besok Pagi, lampu api semua Dah tamat, jadi ingat sharing di FB sekarang. Apakah semangat anda sekarang? Apakah semangat setelah you join? Dengar Kak Yus cakap hari ini. Apakah semangat yang you dapat? Dengar sharing-sharing daripada mereka yang sharing hari ini. Ambil gambar di ruangan chat. Ambil gambar kita dalam grup WhatsApp. Banyak Kak Yus sentak gambar. Jadi buat sharing. Jual. Geng Pagi Hot ini supaya tim anda semangat untuk join. Anda nak tak tim anda join Geng Pagi Hot selepas ini? Anda mahu tak tim anda join game pagi hot yang luar biasa yang tak akan dapat di tempat lain. Kalau anda nak promote game pagi hot, promote kelas Rich Academy, promote kelas BOI, promote Kickstart dan jangan lupa Kak Yus dah bagi dah. Kak Yus dah bagi. Kak Yus lupa nak share pada you all. Kak Yus dah share kepada you all. Jangan lupa, jangan lupa. Kejap. Abang mana bang? Kejap eh. Kak Yus nak share kepada you all. You all nampak tak slide tu Buka, tak eh? Bukan bukan. Nampak tak yang slide yang ni ha? Lucky draw. Nampak tak? Okay. Jangan lupa atas perpaduan manajer team. Perpaduan Rich Academy. Kami 33 orang manajer bersatu padu. Ingin membantu seluruh rangkaian Rich Academy yang ekosistem kita akan buat lucky draw yang bernilai hadiah dia tiga puluh ribu ringgit. Mana nak jumpa satu kumpulan yang boleh bagi lucky draw tiga puluh ribu? Mana nak jumpa? Mana anda nak jumpa? Jadi ada gunakan peluang ini untuk promote sekurang-kurangnya sekurang-kurangnya pembelian tiga ratus lima puluh ringgit akan dapat satu tiket. Kalau dia jual SYJP, dia dapat tiga tiket. Lagi banyak tiket dia ada, lagi banyak besar peluang untuk dia merebut hadiah utama yang ber yang berbentuk grand prize emas 30 gram. Dahsyat emas 30 gram. You rasa berapa ribu? You rasa berapa ribu? Hampir lima angka tahu tak? Emas 30 gram tu. Hadiah kedua, hadiah first prize. Satu biji MSI gaming laptop yang juga bernilai empat angka untuk dimenangi. Kemudian second prize adalah smart TV Samsung 42 inch. Dua biji kita nak bagi. Bukan TV biasa-biasa. Dua biji kita nak bagi besar. Dan third prize adalah telefon. Telefon apa ni? Ada tiga biji Oppo Reno 5 Pro yang juga bernilai empat angka untuk dimenangi ada tiga biji. Kemudian, ini dua biasa. Seratus saja sagu hati one to nine kepada pemenang-pemenang sagu hati. Anda lihat berapa ratus saja yang kita berikan. Ini semua daripada manajer lagu yang Kak Yus hasi hasil isi hati Kak Yus. Lagu yang dinyanyikan daripada suara yang menyentuh hati, yang memberi semangat. Yang tadi dia menyanyi, dia pun menangis. Iaitu inilah lagu kita. Kita menang, kita juara dan kaulah juara dunia. Hayati lirik itu, rasakan di hati. You adalah tonggak kejayaan dalam keluarga anda. Dan jadikan diri anda jutawan pertama di dalam keluarga anda anda adalah jutawan pertama dalam diri anda. Okay, so thank you so much, Rich Academy. I love you. 公司。